inilah DJI Mini 2 dan hari ini kita nak buat simple review dan tengok hasil footage. Dan DJI Mini 2 mempunyai berat 249 gram. Dan ini adalah spesifikasi untuk DJI Mini 2, which is ultra light and affordable, less than 249 gram dan mempunyai 31 minit max flight time. Ia juga mempunyai OcuSync 2.0 HD video transmission sehingga 10 km dan mempunyai level 5 wind resistant, which is sangat sesuai kalau kita nak fly dekat kawasan pantai dan sebagainya. Dia juga boleh shoot sehingga 4K videos dan selain itu boleh shoot panorama, quick shot dan one take videos.